Dia mula-mula memang akan menyampah lah rasa. Mula-mula kan. Mula-mula biasalah apa-apa pun. Rasa macam nak berhenti lah. Nak curi ayam lah. Kan? Ha, macam-macam. Masa saya dulu dengan Dato' Mizbun, yang betul-betul fokus dalam kelab tu saya dengan Hafiz je. Okay, macam Hafiz dia lain. Corak latihan dia training dia lain. Saya lain. Sebab saya lebih kepada apa macam banyak berlari, rally panjang. Macam Hafiz ni dia sikit-sikit pak dia matikan. Dia banyak macam attacking. Tapi saya lain. Ha. So persediaan saya kena berlari setiap hari 2 jam. 2 jam non-stop. Ha. Itu saya punya. Saya punya persediaanlah untuk fitness saya. 2 jam. Kalau contoh, katalah tak dapat 2 jam non-stop. Okey, 1 jam memang confirm non-stop. Okey, katalah sempat 1 jam. Katalah saya sempat lari. Maksudnya benda ni kita kena curi-curi lah. Time tu, macam mana nak dapat kan. Katalah pagi saya dapat curi 1 jam. Okey, 1 jam. Tapi petang kena sambung lagi 1 jam. Ataupun malam. So that mean dalam 1 hari tu, wajib 2 jam. Kalau hari Minggu, ha, dah tentu 2 jam terus ya. Pasal tak ada training kan. So 2 jam lah. Lari tu 2 jam tu bukanlah laju. Tetapi nak menghabiskan tu bukan senang lah. Maksudnya dekat situ sebenarnya bukan dari segi fitness je. Sebenarnya 2 jam kalau lari 2 jam non-stop ni, yang saya betul-betul nampak adalah kesabaran. Kesabaran. Bayangkan kita lari ni, lari dengan tak ada apa kan. Ha. Maksudnya kita lari nak berhabiskan sejam tu pun dah rasa boring. Bayangkan nak kena tambah lagi sejam. Ha. So saya nampak dekat sini kesabaran sebab dalam badminton kena ada benda tu. Bukan sabar tu bila opponent dapat poin-poin kau kita sabar. Tak, bukan macam tu. Maksudnya ketika rally sabar. Tak apalah layan lagi kan. Ha, sabar. Kalau tak sabar tu yang kadang-kadang kita macam game kita tu macam kelang kabut lah. Macam cepat-cepat nak mati. Ha, tak sabar tu. Kan? Dah rally panjang. Tiba-tiba macam tak sabar. Ha, pom, semeh. Itu jadi semeh sangkut, semeh out. Padahal benda tu tak ada keperluan pun. Nak pergi semeh buat apa. Kan? Drop dulu pun tak apa. Tapi pasal fikir, oh tak naklah rally panjang-panjang ni. Baik habiskan cepat buat apa. Sebab sebenarnya tu bukan game kita. Ha, so sabar tu kena ada. Ha. Mula-mula tu memang akan rasa, ui, kadang-kadang baru lari setengah jam ni. Ataupun 20 minit kan. Ui, bila nak habis ni? Lagi sejam setengah. Kan? Rasa macam-macam lah. Rasa macam nak berhenti lah. Nak curi ayam lah. Kan? Ha, macam-macam. Dia mula-mula memang akan menyampah lah rasa. Mula-mula kan. Mula-mula biasalah apa-apa pun. Ha, bila dah lama, dah biasa. Lama-lama jadi lah. Okay, 2 jam. Rasa macam sekejap je. Bila main tournament, dah tentu opponent ni semua tough. Bukan budak-budak sekolah. So, macam mana tough? Sebab kita akan rasa benda tu rasa tough dekat tournament bila dalam satu hari, kena main 2 kali. Pagi main, rehat mungkin berapa jam je, lepas tu main balik. Boleh tak kita recover? Katalah first round, kita main dengan player yang dah tough. Kan? First round, walaupun kita menang rubber set, main sejam setengah. Main pukul 10. Pukul 4 main lagi. Untuk second round. Boleh recover tak? Sempat tak? Ha, dekat sini persoalan dia. Kalau kita give up dalam learning process, dalam training tu, habislah. Masuk second round, dah kena kitai dekat orang. Sebab kita tak boleh recover. Especially benda ni berlaku bila main pusingan kelayakan. Dia akan dalam satu hari tu mesti main 2. Kalau dalam mungkin 20 tahun dulu, sampai yang pusingan kelayakan, satu hari dia nak habiskan terus 3 kali main. So macam mana kalau preparation tak cukup,
nak lepas.